Hi guys, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Berjumpa lagi kita dalam review dari Toys Worms. Okay, macam biasa hari ini saya akan share you all preview ataupun unboxing item yang berada di dalam koleksi saya. Jadi hari ini saya memilih satu vintage item di mana item ni agak susah untuk kita dapat di dalam current market. Kalau ada pun harganya mahal dan kalau murah pun kondisi dia memang kurang cun. Jadi saya agak bertuah juga dapat item ni pada harga yang murah. Memang murah dan kondisi dia saya consider sebagai still tip top. Nah, adalah sikit minor flaws. Tapi bagi saya okey, tak ada masalah. Okay, sekejap lagi saya akan share dengan you all pandangan saya dekatlah tabung Batman ni. Okey. Tabung Batman ni berdasarkan daripada movie Batman lakonan Michael Keaton. Jadi walaupun dia use item ataupun ada sikit-sikit cacat celah dia tu, tapi saya tetap membelinya kerana ianya berkaitan dengan Batman Michael Keaton. Okey, saya ni kalau berkaitan dengan Michael Keaton Batman ni, memang saya takkan lepaskan peluang untuk membeli sebab saya memang minat Batman Keaton ni daripada kecil lagi. Koleksi saya yang berkaitan dengan Keaton ni boleh tahan jugalah, taklah banyak sangat macam orang lain. Cuma bolehlah untuk puaskan hati sendiri. Jadi bila saya dapat tahu ada seller ni jual pada harga murah dan kondisi dia, saya tengok bila saya request detail picture tu memang cun, terus saya ambil opportunity ni untuk grab cepat-cepat sebelum orang lain rembat lah. Okay, so kita akan tengok tabung Batman ni secara yang lebih dekat. Okay, ini pandangan dia. Macam saya kata tadi, use item, kalau you all perasan ni ada scratches sikit dan dekat dagu Batman tu ada macam small black dot. Okay, kita tengok dulu kondisi dia dari segi secara quick review lah. Adalah macam comot-comot sikit kan, kesan-kesan kotor, calar sikit bahagian tapak dia tu. Ni bahagian bawah dia kan. Okay, bahagian belakang. Tapi bagi saya still acceptable ataupun bagi saya consider still tip top sebenarnya. Macam item ni item baru lagi. Padahal ini dikeluarkan pada tahun 1994, 2 tahun selepas movie Batman Returns. Okey. Kalau you all peminat Batman sejati, suit Batman ni agak-agak daripada versi mana? Batman 1989 ataupun Batman Returns? Yes. Betul. You all memang tepat daripada Batman Returns. Okey, kenapa saya cakap macam tu? Ini dia punya beza dia. Yeah. Dekat bahagian perut Batman ni, kalau Batman 1989 dia lebih kepada otot lah kan, muscle. Okay, tapi yang Batman Returns ni dia buat dekat bahagian perut ni macam design macam ni. Macam saya ada baca, diambil sempurna daripada Batmobile tu sendiri lah dia punya design. Okay, kita tengok dekat ni bahagian tapak dia ni Batman, dekat bahagian bawah dia. Dan item ni merupakan official merchandise bagi Warner Bros. Movie World Gold Coast Australia pada tahun 1994. Jadi saya ada buat study sikit lah berkaitan dengan item ni. Ia hanya boleh didapati ketika anda pergi ke Movie World ni. Dekat tempat lain memang tak dapat. Dia kiranya official merchandise lah. Yeah. Okay. So, saya amat berpuas hati dengan koleksi terbaru saya pada kali ini. Kiranya bertambah lagi lah koleksi Michael Keaton saya. Okay, jadi pada masa yang sama, ianya menggalakkan saya menabung. Yeah. Jadi ada semangat sikit lah nak letak shilling lepas ni. Bila masuk duit dekat Batman, tabung Batman ni, jadi semangat dia ataupun aura dia tu lain macam sikit untuk menyimpan. Bila dah kumpul banyak-banyak, bolehlah beli mainan baru. Kan? Okay, itu saja review daripada saya guys. Berjumpa lagi kita dalam review yang akan datang. Take care. Bye.